berkehendak sesuatu, Allah Ta'ala kata saja jadi, maka jadi. Mana tanpa izin Allah perkara ini tidak akan berlaku. Jadi cuaca yang tandus di atas muka bumi ini berlaku dengan izin Allah Ta'ala, tetapi sebabnya adalah perbuatan tangan-tangan manusia, perbuatan manusia yang tidak menggunakan nikmat yang Allah Ta'ala beri itu dengan cara yang betul dan sebaik-baiknya. Ini yang berlaku. Maka pada waktu yang Nabi SAW kata berlaku tahun yang tandus ini, kata Nabi SAW, yusaddaqu fi hal kadhib. Apa yang berlaku pada waktu itu, orang yang berdusta dikatakan benar. Sekarang ni banyak berlaku, orang yang berbohong itu dianggap, pembohongannya dianggap benar oleh manusia. Manusia menganggap pembohongan yang dibuat itu adalah suatu kenyataan, suatu fakta, suatu kebenaran, padahal ianya adalah satu pembohongan. Jadi ini kita lihat berlaku sekarang, pada waktu-waktu tahun yang tandus ni, pada akhir zaman ni akan berlaku benda ni. Dan ia berlaku sekarang. Manusia cukup mudah untuk melakukan dan menzahirkan pembohongan. Dalam perkara yang kecil pun boleh berlaku pembohongan. Wahal ia ditampilkan sebagai suatu perkara benar, tetapi sebenarnya ia perkara yang dusta. Wa yukadzibu fiha as-sadiq. Dan orang yang benar dikatakan bohong, dikatakan dusta. Didustakan padanya orang yang benar. Orang yang berdusta dibenarkan, orang yang benar didustakan. Ini berlaku. Kena-kena pula zaman sekarang, zaman yang penuh fitnah. Kadang-kadang benda itu tak betul digambarkan betul, benda yang betul digambarkan tak betul. Ini satu masalah sebenarnya. Satu masalah akhir zaman ni, waktu kita sekarang ni, cukup susah untuk kita membuktikan sesuatu kebenaran, dan cukup mudah kita membuktikan sesuatu cukup mudah membenarkan suatu pembohongan, dan cukup mudah mendustakan sesuatu kebenaran, dan cukup mudah membenarkan sesuatu pendustaan. Cukup mudah. Kelentong sana, kelentong sini, selamat. Ini yang berlaku akhir zaman ni. Walaupun fakta tu ada, tapi diputar belitkan. Walaupun pembohongan itu jelas, dipusingkan. Kalau istilahnya sekarang disui dispin, diputarkan. Pendustaan itu diputarkan supaya jadi benar. Kebenaran dipusingkan supaya jadi dusta. Ini yang berlaku. Ini peranan, kalau kita lihat media sekarang macam itulah keadaannya. Itu kita jangan terus mempercayai media. Kita perlu mengkaji apakah yang media tampilkan itu benar, terutamanya media sosial sekarang. Jadi kita perlu mengkaji. Jangan kita terus terpengaruh ataupun terus percaya. Perlu dikaji dahulu. Dikaji kebenaran itu atau pendustaan itu, adakah ianya benar-benar satu kebenaran atau ianya adalah suatu pendustaan, perkara yang palsu. Kemudian Nabi SAW kata pada dalam masa yang sama juga, wa yu'tamanu fi hal kha'in, dan orang yang khianat diberi amanah padanya. Orang yang khianat diberi amanah. Ini berlaku pada akhir zaman ni. Orang yang khianat diberi amanah, mana orang yang tak layak menerima amanah.
diberi kepercayaan. Orang yang pernah khianat diberi kepercayaan. Ini berlaku, tuan-tuan boleh lihat di sekeliling kita. Tak perlu tuding jari. Tuding jari tak menyelesaikan masalah. Tuding jari menyebabkan kita mudah dapat dosa kering. Kita tengok keliling kita dan kita kaji dan kita nilai dan kita faham. Di bawah sekeliling kita ni orang yang khianat pada amanah, diberi amanah, tetap diberi amanah. Wa yukhawwan fiha al-amin, dan orang yang amanah dianggap pengkhianat, dicop pengkhianat. Orang yang amanah dicop pengkhianat, orang yang khianat diberi amanah. Maka akhirnya masalah tak selesai. Tapi itulah yang berlaku pada akhir zaman ni. Kita perhati keliling kita, lihat sendiri. Orang yang khianat, orang yang tidak amanah diberi amanah. Nabi SAW bersabda, la imana liman la amanata lahu. Tiada iman bagi orang yang tidak ada amanah. Amanah ni banyaklah. Kalau nak bincang bab amanah ni dia luas. Amanah sebagai seorang hamba Allah, amanah sebagai seorang Muslim, amanah sebagai seorang individu dalam kehidupan, amanah sebagai seorang suami, amanah sebagai seorang isteri, amanah sebagai seorang ayah, amanah sebagai seorang ibu, amanah sebagai seorang guru, amanah sebagai seorang pekerja. Kalau nak bincang amanah ni kena ambil waktu lain. Tapi yang kita nak nyatakan di sini ialah akhir zaman akan berlaku perkara yang terbalik. Orang yang khianat diberi amanah, orang yang amanah dicabut amanahnya, maksudnya dengan dicop dia sebagai pengkhianat, sebagai orang yang khianat pada amanah, orang yang tak jujur. Orang yang tak jujur diberi amanah, orang yang jujur dicabut amanah. Boleh tak kita faham macam tu? Itu senario yang berlaku akhir zaman ni. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah, dan yang berpeluang bercakap hanyalah golongan ruwaybidah. Yantiqu ini kalau diterjemah oleh almarhum tuan guru, katanya ditulis ini berpeluang bercakap. Tapi kalau kita lihat dalam sebuah ayat Al-Quran, Allah SWT berfirman, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tidaklah Nabi itu bercakap, berbuat, bertindak sesuatu dari dirinya, dari kehendak diri dia. In huwa illa wahyun yuha, melainkan ianya wahyu dari Allah SWT. Apa makna yantiqu di sini? Yantiqu di sini bukan semestinya bercakap saja. Apa sajalah, bercakap, bertindak, berpuasa, apa-apa perbuatan manusia termasuk dalam yantiqu. Maka golongan ruwaybidah lah yang berpeluang untuk berbuat, bercakap sesuatu, berbuat sesuatu, bertindak sesuatu, berpuasa atas sesuatu. Jadi golongan ruwaybidah ni pada akhir zaman ni, mereka ni berkuasa atas sesuatu, bercakap atas sesuatu, bertindak atas sesuatu, berbuat atas sesuatu. Mereka sajalah yang mampu melakukan apa saja. Ini yang disebut dalam hadis Nabi ni. Jadi istilah ruwaybidah ini menimbulkan pertanyaan dari para sahabat. Qila wa marwaybidah. Qila di sini ditanya. Qala, Nabi berkata. Qila, dikatakan. Dikatakan. Jadi qila ini kita terjemahkan, dikatakan oleh para sahabat. Qala sahabah. Itu maksudnya berkata para sahabat, bertanya para sahabat. Sahabat tengok perkataan ni pelik, mungkin tak pernah ditemui. Seperti dalam sebuah hadis lain, Nabi ditanya oleh para sahabat, wa mal wahnu ya Rasulullah, ya Rasulullah, apakah itu al-wahnu? Maka Nabi menerangkan wahnu itu apa? Hubbud dunia ka waqara yatul maut.